Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, seberang Perai. Dan kini saya tinggal di Kluang, Johor. Tapi sebelum saya ke Kluang di sini, saya pernah menghabiskan banyak masa juga, agak masa yang panjang di Sabah. Jadi saya pernah tinggal di Kota Kinabalu, ibu negeri Sabah, yang kita panggil api-api. Dan lepas itu saya ke Sandakan, Sabah juga. Jadi sekarang saya di Kluang, Johor. Jadi sebenarnya Sabah itu seperti keluarga ataupun rumah saya yang kedua, sebab saya menghabiskan masa yang agak panjang di sana. Dan sebelum pandemik COVID-19, saya mesti setiap tahun sekurang-kurang 1 kali saya ke Sabah untuk beristirahat, untuk melihat-lihat lah, sebab saya ada pusat tuition di sana juga. Jadi saya amat merindui Sabah, seperti ya adalah keluarga saya juga. Memang keluarga saya sendiri di Bukit Mertajam, dan sama juga saya balik ke Bukit Mertajam sebelum pandemik. Saya balik juga setiap tahun sekali juga untuk melawat, menziarahi ahli keluarga. Sejak saya tinggal di Kluang, Johor, saya sudah mula sangat suka akan Kluang dan sangat suka Johor. Jadi ada 3 tempat dalam hidup saya yang saya paling suka. Okey. Baik, hari ini saya akan mendedahkan kamu semua kepada satu lagi bahagian bahasa Inggeris. What is the difference bored dan boring? Okey. Sebab saya rasa ini kesalahan umum. Saya selalu mendengar boring, dan saya tahu ada ramai orang yang tidak pasti tentang penggunaan bored dan boring. Dan hari ini saya akan mendedahkan kamu semua kalian tentang penggunaan yang tepat dan bagaimana menggunakan, dan apakah perbezaan di antara bored dan boring. Sebelum itu saya ingin mengumumkan terlebih dahulu tentang perkembangan terbaru dan yang saya fikir kamu patut tahu, kalian patut tahu. So yang pertama, buku saya yang kedua, level 2, yang saya menulis dalam 2 bahasa. Jadi buku ini saya panggil dui bahasa, bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Sebenarnya saya menulis dalam bahasa Melayu atas permintaan subscriber saya, pelajar saya. Ada ramai subscriber saya sekarang memang sudah menjadi pelajar saya juga, dan peminat saya. Ramai yang komen dan bertanya saya, bolehkah Dr. Lee tulis buku yang ada penerangan, nota-nota dalam bahasa Melayu supaya senang untuk kami memahami. Jadi saya tidak ragu-ragu juga. Saya rasa amat berbaloi untuk membuat ini semua untuk kalian. Jadi buku ini mengambil masa. Kalau normal
kalau buku seperti buku yang pertama, saya rasa jikalau saya gunakan kaedah level 1 untuk menulis level 2, maksudnya tanpa penerangan dan nota-nota dalam bahasa Melayu, mungkin saya tidak menggunakan begitu banyak masa. Tapi buku 2 ini saya meluangkan lebih banyak masa. Walaupun tidak susah, tetapi memang masa yang digunakan itu lebih untuk mengeluarkan buku kedua ini. Sebab dua bahasa, penerangan dibuat dua bahasa. Ayat demi ayat saya menterjemah ke bahasa Melayu. Tetapi seperti tadi saya sebut, berbaloi lah. Saya tidak rasa keberatan untuk membuat demikian, untuk berbuat demikian. Dan apabila saya diminta untuk menulis buku dalam dua bahasa, saya tidak ragu-ragu, saya terus menjawab yes, okay, begitu. Jadi buku ini level 2 sudah habis, sudah siap. Saya sudah habis menulis 40 bab, bukan 41, 40. Sebab pada mulanya memang dalam rancangan saya untuk menulis 40. Tetapi sewaktu saya sampai ke pengakhiran, saya ingin tambah 1 bab. Tetapi selepas saya merujuk balik, saya rasa bab yang saya ingin tambah kepada buku level 2 itu tidak berapa sesuai untuk level 2. Itu sebenarnya level 3. So level 3 lah saya akan tambah bab ini, tetapi bukan level 2. Belum tahapnya tidak bersesuaian. Okay, so buku ini sudah siap. Saya sudah siap 40 bab. Dan saya sudah mula menyediakan jawapan di sambungan daripada kerja saya. Kerja saya belum habis. Walaupun 40 bab sudah siap, kerja saya belum habis, belum siap sebab saya ingin membekalkan jawapan. Jadi saya sudah sampai ke bab ke-7. Jadi selepas saya memuat naik video saya untuk hari ini, saya akan sambung sedikit lah, mungkin 2 atau 3 bab. Dan saya berharap dalam 10 hingga 12 hari lagi saya akan siap membekalkan semua jawapan untuk 40 bab. Dan lepas itu terus hantar ke kilang pencetakan untuk dicetak. Dan untuk makluman kalian, saya telah daftar sebagai publisher buku ini dan sudah diluluskan. Jadi tahap langkah yang seterusnya memang saya harus memohon ISBN. So sedikit masa lagi dan buku ini pencetakannya ialah November 2021. Sebenarnya awal 2-3 bulan, tetapi seperti tadi saya sudah memberitahu kalian, terpaksa panjangkan sebab saya membuat kerja-kerja penterjemahan, jadi menggunakan agak lama masanya. Tetapi walau bagaimanapun dalam bulan ini saya rasa buku ini pasti diterbitkan. Okay? Dan itu satu. Dan buku ini, buku kedua ini, tahap 2, dia sama dengan level 1. Ini level 1. Okay? Jadi saya beri, dan kulit buku level 2 sudah disiapkan oleh designer saya buku ini. Jadi saya beritahu dia, jangan tukar kulitnya sebab semua buku, kesemuanya 7 buku bersiri, ceritanya sama. Jadi mengapa kulitnya mesti berubah? Jadi saya cakap, saya beritahu dia bahawa tukar sahaja latar belakang. Dari biru tukar ke ungu, purple, cukuplah. Dan 1 tukar ke 2, itu saja. Lain saya tidak mau sebab bukunya sama. Sama maksudnya jenisnya sama. Jadi tak payahlah tukar 7 buah buku, 7 desain yang berlainan. Saya rasa agak pelik, macam aneh. So itu dia, saya sudah beritahu kamu semua
tentang ini. Dan ya, untuk sesiapa yang ingin mempunyai koleksi buku saya dari buku pertama book 1 sampai book 7, level 1 buku ini masih ada stok. Jikalau kamu ingin membeli masih ada. Jadi sila WhatsApp kepada saya 01978782999. Boleh tempah buku level 1 dan apabila level 2 sampai terus tempah sahajalah. Jadi kamu sudah ada 2. Jadi tunggulah seterusnya. So buku yang ketiga level 3, dari level 3 sampai ke penghabisan level 7 semua dalam dua bahasa. Okey. Dan khusus online ya, saya terima banyak WhatsApp. Sebab sekarang sudah November dan ramai yang tanya saya tentang sudah bukakah khusus online, kelas sudah bermulakah, bila mesti bayar, berapa bayarannya, apa jadualnya. Ya sekarang sudah bulan November, tetapi saya sekarang dalam English cakap the final stages of arranging the classes. Jadi tahap yang penghabisan. Jadi minggu depan saya akan WhatsApp kepada setiap orang yang pernah WhatsApp kepada saya untuk bertanya maklumat tentang kursus. Jadi jikalau kamu belum WhatsApp kepada saya dan ingin mengambil kursus online saya, sila WhatsApp kepada saya 01978782999. Beritahu saya bahawa kamu ingin mengambil kursus, supaya waktu jadual sudah siap, saya akan WhatsApp dan maklumkan kepada kamu. Jikalau kamu tidak, mungkin kamu akan tertinggal. Okey, jadi jangan lupa, okey? Sebab kalau tulis di sini pun okey juga, tetapi saya pun tidak tahu bagaimana tulis, tempatnya pun tidak besar. Untuk ini semua, sekolah rendah, menengah, SPM, MUET, IGCSE, IELTS, penterjemahan bahasa Melayu ke bahasa Inggeris, public speaking, ini saya syorkan. Ini semua atas permintaan. Saya tidak buka kelas. Jikalau kamu ingin, kamu beritahu saya cari orang, cukup orang, kita buka kelas. So saya mustahil untuk saya buka semua dan tunggu orang daftar, mustahil. Saya untuk bulan di November saya buka 4 kelas lah. Jadi 4 kelas ini kamu akan berasa menarik hati, sebab saya buat creativity dalam kelas yang akan datang. Dengan saya akan mengajar perbezaan, ini perbezaan antara perkataan. Saya akan beri kamu latihan mengenal pasti kesalahan, bagaimana memanjangkan ayat, membina ayat dengan struktur yang menarik begitu. So saya akan membuat kelas lebih menarik daripada kalau grammar saja, tidaklah. Saya akan campur-campur lah, jadi supaya kamu akan berasa lebih berminat untuk mengembangkan diri. Okey? Untuk speaking dan bina ayat, maksudnya kamu sendiri membina ayat. Saya beri perkataan, kamu sendiri membina ayat. Untuk kelas-kelas sebegitu, kamu mesti meminta, dan saya akan membuka kelas dan jadual tidak diberikan. Kamu dengan saya, kita sendiri mengatur masa. Kamu ada masa senang atau ada masa lapang untuk belajar, saya ada masa lapang untuk mengajar, maka kelas itu kita buka lah. Okey? Sebab untuk kelas membina ayat, maksudnya kamu bina ayat dan saya betulkan dengan serta-merta. Saya beritahu kamu mengapa kamu salah, supaya kamu lebih pandai. Atau speaking, saya mau mendengar setiap orang bercakap. Jadi kalau kelas itu besar, kita tidak akan membuat dengan berkesan. Jadi untuk kelas berkesan, saya hanya mau jumlah yang kecil, jumlah yang sedikit sahaja. Maksudnya kumpulan kecil. Saya tidak mau lagi kumpulan besar. Okey, mungkin 5 orang, 6 orang, tapi tidak lebih daripada 8 orang. Supaya dalam masa yang kita ada, saya ingin mendengar setiap orang membuat persembahan. Everybody must speak if you are joining the speaking class, begitu. Okey, dan saya ingin mengenal kamu, berkenal dengan kamu lah, dengan lebih mendalam.
Okay, so untuk speaking dan bina ayat, kelas itu akan dikecilkan. Jadi saya tidak memberi kamu jadual. Kamu ingin, kamu beritahu saya akan membina kelas kecil-kecil. Alright? Hari ini saya akan menunjukkan kamu apakah perbezaan antara bored dan boring. Selalu saya dengar, saya dengar orang cakap, boring lah. Jadi, saya pun tidak tahulah sebab dia cakap satu perkataan sahaja. Jadi, tapi dari cara dia bercakap sebelum itu dan selepas dia menggunakan boring itu, saya fikir dia sedang cakap dia berasa bosan. Jadi kalau begitu maksudnya I am boring. Okay, so hari ini saya tanya kamu, I am bored, I am boring. Apakah perbezaan? So sekarang kita cakap bored. So saya beri kamu kata asal bosan maksudnya. Tapi kalau dalam bahasa Melayu, saya cakap saya berasa bosan. Oke, jadi adakah saya cakap I am bored atau I am boring? Yang mana tepat? So biasanya saya tidak cakap semua, saya cakap biasanya. Oke, biasanya kalau ada ed di belakang. So contohnya bored. Kalau belakangnya ed, ia menunjukkan perasaan, jadi berasa. Tapi jikalau boring, belakang ing, ia memberi kita gambaran yang menggambarkan situasi atau aktiviti. Oke? Atau mungkin benda. Oke, saya tidak tulis. So saya beri contoh. Situasi atau aktiviti. Situasi mungkin pengajaran seorang guru. So mungkin kamu berasa bosan betul. So what do you say? The lesson is boring. The lesson is boring. Atau the movie, tayangan gambar, is boring. Ataupun the activity, the program, the trip, camping trip, apa-apa trip sahaja pun boleh, is boring. Kalau saya berasa bosan, kalau saya berasa bosan, kita harus cakap apa? Kita harus cakap I am bored, bukan boring. Sebab kita sedang bercakap perasaan. Ataupun I feel bored, boleh juga. Oke? Jadi bolehkah saya cakap I am boring? Boleh tak? Contohnya saya ingin berkenal dengan kamu, saya say, what kind of a person are you? I'm a boring person. I am boring. Bolehkah tidak? I am boring. I am boring. Boleh atau tidak? Boleh. Tapi maksudnya saya membosankan.
membosankan. Maksudnya, kelakuan saya ataupun perwatakan saya. Kalau saya cakap I am boring, maksudnya orang saya, kelakuan saya atau perwatakan saya itu membosankan. Ada juga kadang-kadang ada orang yang kita duduk dengan dia mungkin 4 jam, 5 jam pun dia diam saja. Kalau ada sesuatu yang lucu, dia pun tidak ketawa, dia tidak banyak bercakap. Kalau kita tanya, dia jawab sahaja. Maka kita, orang ini membosankan lah. Jadi boring itu untuk menggambarkan orangnya, bahwa orangnya itu tidak ada banyak cerita, pendiam, tidak ada cadangan, tidak tahu apa dia lucu, tidak ketawa. Orang itu kelakuannya, perwatakannya boring. Tetapi kalau kita berasa bosan lah, tidak ada apa-apa, terutama sekarang, sekarang sudah sedikit kan, kita boleh keluar, kita boleh jalan-jalan. Sebelum itu, waktu lockdown, setiap hari dalam rumah sahaja. I was bored masa lalu, sebab ini sudah lalu. Katakan sekarang sedang lockdown, I'm bored. Tak boleh keluar, tak boleh jalan-jalan, tak boleh berjumpa dengan kawan, tak boleh pergi piknik, tak boleh pergi mandi-manda di laut dan sebagainya. Boleh faham? So saya berasa bosan, I am bored. The movie is boring. The lesson is boring. Tapi kalau I am boring, maksudnya kelakuan saya, perwatakan saya itu, kamu akan berasa bosan lah kalau bersama saya. You will feel bored to be with me because I'm a boring person. Faham? Faham kah tidak? So this is the difference between bored and boring. Jangan gunakan salah. Saya boring lah. Sebenarnya dia mau cakap, saya bored lah, saya bosan. Kecuali maksudnya, orangnya, kelakuannya begitulah. Tidak ada, tidak pandai bercakap, pendiam, boleh lah kalau maksudnya begitu. Tapi jikalau maksudnya dia berasa bosan, dia sepatutnya cakap I'm bored dan bukan I'm boring. So ini perbezaannya. So setakat ini sahaja. Saya berharap kamu memberi saya like, share dan subscribe supaya saya lebih bermotivasi. Dan jangan lupa buku ini, jikalau kamu ingin membeli buku ini level 1 supaya ada koleksi yang lengkap, WhatsApp kepada saya. Dan jangan lupa, jikalau kamu ingin menyertai kursus, jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya 01978782999. Dalam bulan ini kita buka 4 kelas. Saya akan buka 4 kelas yang diberi jadwal dan yuran tertentu. Yang sendiri buka sendirilah, saya akan mengatur masa dengan kamu bersesuaian dengan masa lapang kita semua. Terima kasih kerana menonton video saya, dan sehingga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Selamat tinggal.